Sejak ditubuhkan pada tahun 1936, kejuaraan demi kejuaraan telah dikecapi oleh pasukan Selangor. Dengan reputasi dan pencapaian hebat tersebut, Selangor menjadi antara pasukan yang berjaya di dalam sejarah bola sepak Malaysia. Antara pencapaian pasukan Selangor adalah memenangi Piala Malaysia sebanyak 33 kali, 6 kejuaraan Division 1 atau Liga Super, 2 kejuaraan Division 2 atau Liga Perdana, 5 kejuaraan Piala FA dan 8 trofi Piala Sumbangsih. Selangor yang juga dikenali dengan gelaran Gergasi Merah telah melahirkan banyak pemain berkualiti dan ternama yang kemudiannya mewakili Malaysia di kejohanan antarabangsa. Antara pemain berbakat yang telah dilahirkan Selangor dan seterusnya menjadi penyerang legenda pasukan Selangor sepanjang zaman adalah Abdul Ghani Minhad. Terkenal dengan gelaran Raja Bola, Allahyarham Tan Sri Abdul Ghani Minhad merupakan bekas pemain bola sepak Malaysia yang mewakili pasukan Selangor hingga ke penghujung kerjaya beliau. Bekas pemain Selangor yang beraksi di posisi penyerang dan sayap ini telah menjaringkan 97 gol sepanjang kerjaya beliau bersama pasukan tersebut. Mokhtar Dahari. Dilahirkan di setapak Kuala Lumpur pada 13 November 1953, Allahyarham Mokhtar Dahari mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Jalan Kuantan dan Victoria Institution. Larian yang pantas, berbadan tegap serta sepakan padu menjadi penyebab beliau digelar Super Mok. Faktor ini menjadi kelebihan utama Mokhtar Dahari sehingga jari bekas penjaga gol negara mendiang Arumugam patah ketika cuba menampan bola sepakan deras beliau. Majalah World Star Soccer pernah mengiktiraf beliau sebagai penyerang terbaik Asia sewaktu umurnya hanya 23 tahun. Beliau juga pernah dinobatkan sebagai olahragawan kebangsaan pada tahun 1976. Kerjaya bola sepak beliau bermula pada tahun 1971 sehingga 1987. Beliau telah mewakili Malaysia di peringkat antarabangsa sejak tahun 1972 sehingga 1985. Azman Adnan merupakan pemain tempatan pertama Malaysia yang diletakkan tanda harga perpindahan RM1 juta. Nilai tersebut dilabelkan oleh Kuala Lumpur setelah Selangor berminat untuk mendapatkan Azman Adnan bagi musim 1993. Bakat beliau dikesan dan diasah sejak muda oleh ayahnya sendiri, Allahyarham Adnan Ahmad, yang merupakan seorang bekas anggota tentera. Azman Adnan juga pernah disamakan dengan bekas legenda bola sepak negara iaitu Allahyarham Mokhtar Dahari kerana ketangkasan beliau ketika di hadapan gawang gol. Sepanjang beraksi bersama Selangor, beliau telah membuat sebanyak 279 penampilan serta menjaringkan sebanyak 147 gol. Zainal Abidin Hassan. Dilahirkan pada 9 November 1963 di Selangor, Zainal Abidin Hassan legenda pemain bola sepak yang diiktiraf sebagai pemain total terbaik yang pernah dimiliki Malaysia. Pemain total atau total player merujuk kepada pemain yang berkemampuan beraksi di semua posisi dengan efisien dengan mengambil kira kebolehan melakukan tugas bertahan apabila bertahan, menjaringkan gol apabila menyerang dan juga berfungsi dengan baik ketika bermain di posisi tengah. Kemampuan Zainal Abidin Hassan untuk beraksi di semua posisi dalam padang dengan baik membolehkan beliau sering menjadi pilihan jurulatih untuk kesebelasan utama. Dalam kerjaya awal Zainal bersama Selangor, beliau bermula sebagai pemain pertahanan dan membantu Selangor menjuarai Piala Malaysia berturut-turut pada musim 1981 dan 1982. Seiring dengan perkembangan kerjaya Zainal, beliau kemudiannya bertukar posisi beraksi sebagai pemain back sisi sebelum beralih ke posisi menyerang. Kemuncak kerjaya Zainal Abidin ketika bersama Selangor adalah ketika beliau menjadi penjaring terbanyak Liga Malaysia musim 1989 dengan jaringan sebanyak 12 gol sekaligus membantu Selangor menjuarai Liga bagi musim tersebut. Rusdi Suparman. Tidak hanya sinonim dengan gelaran adiwira terkenal Superman dek kerana nama ayahnya Superman yang mirip watak adiwira tersebut, bahkan ia juga kerana Rusdi kerap menyelak jersey yang menampakkan singlet yang tertulis simbol S adiwira tersebut ketika beliau meraihkan jaringan gol. Rusdi Suparman juga dikenali dalam kalangan peminat sebagai seorang pemain super sub dek kerana kebolehan beliau menjaringkan gol setelah menggantikan rakan sepasukan dari bangku simpanan di awal kemunculan beliau bersama pasukan Selangor. Musim 1999 menjadi antara kenangan manis bagi beliau apabila dinobatkan selaku pemenang kasut emas musim tersebut setelah membantu pasukan Selangor dengan jaringan sebanyak 15 gol.